daripada arah sana Cina tu. Cina tu. Dia memang laju. Dia merah eh. Dia memang merah. Seorang wanita berdepan detik cemas apabila kenderaannya terlibat kemalangan dengan sebuah kereta milik warga emas. Mengikut maklumat, kenderaan milik warga emas tersebut dikatakan telah dipandu dengan laju, biarpun lampu isyarat di laluannya telah pun bertukar merah. Wanita yang memandu seorang diri ini memaklumkan bahawa keretanya baru sahaja dibeli dan masih belum sempat dipasang dengan dashcam. Oleh kerana tiada bukti, maka wanita ini risau jika warga emas tersebut memutarbelitkan cerita semata-mata untuk melepaskan diri. Angka ni rangga. Ya, tadi memang hijau. Ada kereta dah zonan depan saya. Lepas tu dia straight kan. Lampu saya memang hijau. Dia yang merah. Menyedari tiada bukti bagaimana kemalangan tersebut berlaku, wanita ini akhirnya bertindak merakam percakapan saksi yang berada di lokasi tersebut dengan harapan pihak polis dapat menerima rakaman percakapan seperti itu. Memang hijau. Daripada arah sana Cina tu, Cina dia memang laju. Dia merah eh? Dia memang merah. Sebab saya mengaga dekat sini, memang saya nampak lah. Lepas tu saya lalu kat sini ada kereta depan saya kan hijau. Memang ada kereta. Lepas tu saya tak, memang baru sangat kan? Memang baru lah. Memang Cina ni memang daripada ujung tu memang laju. Memang merah dan laju. Memang merah. Dah merah lebih kurang dalam 5 saat dah merah. Kan sebab dah ada kereta depan saya dah lepas. Betul. Tak takut je sebab kereta saya tak ada dashcam. Saya takut dia orang pusing-pusing cerita. Memang ada salah. Memang.